gerakan untuk pasukan Batu Pahat. Bola dikeluarkan mencari winger di bahagian hujung, cuba untuk melakukan larian, tidak berjaya, dijatuhkan pemain pertahanan pasukan Tanjung Piai. Kembali pick up dari pemain jersey 10, melakukan gerakan di bahagian hujung, terus mendapatkan try yang kedua untuk pasukan Batu Pahat ini. Baiklah, saya akan membaca sedikit komentator di dalam Facebook. KVKB akan bermain pada pukul KVKB. Namun sebelum itu, conversion tidak berjaya disempurnakan, sekaligus menamatkan permainan di separuh masa yang pertama ini. KVKB stand for what ya? Saya tidak berdapat kesan apa nama penuh untuk KVKB ni. KVG. KVG. KV Greg. Tak silap saya, akan bermain di perlawanan yang ke 5. Kalau ikut jadual tepat jam 9, namun kita sudah delay 19 minit. Dan ini merupakan game yang ketiga, dan mungkin akan ada satu lagi game selepas ini. Arau akan menentang Temerloh, dan selepas itu perlawanan bagi peringkat kumpulan F. KV Kemaman akan menentang pasukan KV Greg. Soalan yang seterusnya, KVT. Saya kesan dulu apa KV Temerloh, saya kira akan bermain pada jam 12.45. Namun saya kira dia akan bermain di perlawanan yang ke-20. Sebab kami pun tidak boleh kesan pukul berapa akan main, sebab kami pun sudah, kita sudah delay sebenarnya di game seawal game yang pertama lagi. Dan sekarang baru game yang ketiga. So anda kena tunggu. Game 17. Okay, mohon bersabar semua untuk melihat ataupun menonton KV-KV kegemaran anda. Kita lihat di tengah padang gerakan daripada pemain di bahagian hujung untuk pasukan Batu Pahat ini, cuba untuk mendapatkan try yang ketiga. Saya tak kembali pick up. Gerakan ke sebelah kiri, berjaya mendapatkan try yang ketiga dan disahkan oleh pengadil perlawanan. Untuk 5 mata buat pasukan Batu Pahat, semakin menjarakkan diri dengan pasukan KV Tanjung Piai ini. Masuk-masuk tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Mohon tap-tap screen, share like anda, share live ini ataupun kongsikan kepada boleh sharekan live ini ke seluruh Malaysia. Mari sama-sama kita viralkan KV series ini supaya semua orang tahu. KVPC pukul berapa ya? KVPC, KV Pekal Cepa akan bermain perlawanan di yang ke-5 menentang pasukan KV Greg. Pada jam, tak silap saya, dalam ni jam tepat 9, namun kita sudah delay 22 minit. So mohon bersabar semua. Kembali di tengah padang untuk penalti buat pasukan KV Tanjung Piai. Turnover pula memberikan satu penalti, saya kira holding the ball.
untuk memberikan penalti untuk buat pasukan Batu Pahat cuba untuk melakukan sidestep. Agak licin sebenarnya padang. Pick up. Checking baik yang ditunjukkan di bahagian hujung menerusi Majesty 19 ini. Obstruction pula yang berlaku memberikan satu penalti untuk pasukan KV Tanjung Piai. Quick tap saja yang diambil. Gerak lakukan larian di bahagian hujung tidak berjaya. Offload. Cuba untuk melakukan hantaran ke sebelah kiri. Namun terkena kaki Cikgu Komeng. Untuk memberikan satu scrum down buat pasukan KV Tanjung Pia ini. Terbaik KV 7 Series daripada Berat Kuning. Betul. Kami pun di sini amat bangga. Sudah lama setelah saya hidup ni tidak pernah ada National KV 7 Series ini sebenarnya. Namun dengan adanya organizer-organizer berjaya mengadakan National KV 7 Series ini, tersebut saya beberapa orang daripada College Vocational berjaya melayakkan diri mereka ke dalam Sukma baru-baru ini. Dan di situ kita dapat lihat bakat-bakat muda daripada College Vocational ini sebenarnya boleh pergi jauh. Dan menerusi game-game seperti inilah mereka berjaya menempah slot ke pasukan-pasukan yang lebih besar. Perlawanan bagi KV Seberang Perai adalah game yang ke-8. Kami tidak boleh nak mengesan ataupun cakap tentang masa ni sebab kita sudah pun delay sebenarnya. Jadi saya bagi tahu je lah. KV Seberang Perai akan bermain di perlawanan yang ke-8 dan kita sekarang berada di perlawanan yang ke-3. Di separuh masa yang kedua. Dan sekarang perlawanan di antara pasukan KV Batu Pahat menentang KV Tanjung Puteri, Tanjung Piai. Hairis untuk knock-on, ya betul. Dengan keadaan padang yang saya kira agak basah sebenarnya. Dah ada lecak-lecak, lopak-lopak sikit. Sedikit menjejaskan pergerakan mereka. Nak melakukan cicak-cicak pun susah sebenarnya ni. Mungkin akan tergelincir sedikit lah. Jadi apapun, kita lihat saja bagaimana permainan yang ditunjukkan atau persembahan yang ditunjukkan oleh kesemua pasukan College Vocational ni. Adakah mereka berjaya untuk mengatasi masalah padang basah ini sebenarnya. Jarang-jarang nak tengok Cikgu Komeng tu dia dekat tengah padang tu. Jadi pengadil hari ni. Biasa saya lihat dia dekat atas scouting je. KV Kemaman akan bermain pada game yang ke-14. Sekarang kita di game yang kita kembali di tengah padang. Gerakan daripada pasukan KV Batu Pahat pick up semula yang cuba dilakukan. Tidak dibenarkan ada terjunan. Memberikan satu penalti quick tap saja yang dilakukan pemain jersi 8 untuk pasukan Batu Pahat yang terus melakukan larian memasuki kawasan try pasukan Tanjung Piai. Untuk mendapatkan try yang ke-4 buat pasukan KV Batu Pahat. Sayang. Masuk sebenarnya.
Saya lihat macam tak masuk. Terus mendapatkan 7 mata penuh di try yang terakhir untuk pasukan Batu Pahat ini. Dengan kelebihan mata 24 untuk pasukan KV, Batu Pahat berbalas kosong. Kita terus ke perlawanan yang seterusnya. Perlawanan bagi peringkat kumpulan D di antara pasukan College Vocational Arau menentang College Vocational Temerloh. Satu pasukan daripada Perlis dan satu lagi pasukan daripada Pahang. Pasukan Arau yang berjaya hanya terpaksa akur. Jaya mendapatkan tempat yang keempat sahaja di edisi yang lalu ataupun series yang lalu, setelah tewas di tangan pasukan Batu Pahat.